Pakej rangsang ekonomi prihatin rakyat yang diumumkan sebelum ini tepat pada masanya kepada golongan sasar antaranya pemandu teksi yang tidak lagi mampu bertahan lama jika tiada bantuan kewangan. Rata-rata mereka tidak lagi menerima tempahan pelanggan sepanjang pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Namun di sebalik semua itu, ada segelintir syarikat pemilik teksi dikatakan masih meminta sewa harian kepada pemandu yang tidak mempunyai sebarang pendapatan. Laporannya bersama Salina Zakaria. Langkah Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin mengumumkan pakej prihatin bernilai RM250 bilion pastinya memberi manfaat kepada semua lapisan rakyat. Pakej yang mula berkuat kuasa 1 April itu turut memperuntukkan bayaran one-off RM600 kepada pemandu teksi dan RM500 kepada 120,000 pemandu e-hailing membabitkan peruntukan RM60 juta. Semua rakyat Malaysia dikehendaki duduk di rumah. Jadi yang mana bekerja itu tak bolehlah keluar bekerja, termasuklah saya sebagai pemandu teksi. Bagaimanapun, baru-baru ini PM ada mengumumkan bantuan kepada seluruh rakyat Malaysia, termasuklah sebagai pemandu teksi dan juga Grab dapat bantuan. Jadinya saya rasa bersyukur sangat-sangatlah dengan bantuan sebanyak RM600 itu dapatlah setidak-tidaknya mengurangkan sedikit bebanan untuk perbelanjaan harian saya. Pun begitu, masih ada yang terkesan kerana perlu mempunyai simpanan sekurang-kurangnya RM1,500 sebulan kerana perlu membayar sewa harian. Ada juga memaklumkan teksi mereka ditarik semula syarikat pemilik teksi ketika perintah PKP berlangsung kerana tidak mampu membayar sewa harian. Dua hari lepas, saya sendiri telah menerima satu panggilan telefon daripada seorang pemandu teksi yang menangis, yang memberitahu kepada saya teksi beliau telah ditarik oleh syarikat kerana gagal membayar sewaan harian teksi tersebut. Jadi saya mewakili GTSM merayu kepada kerajaan untuk mengeluarkan arahan kepada syarikat-syarikat teksi dan syarikat kredit supaya menghentikan ataupun menangguhkan dahulu kutipan bayaran sewaan harian teksi. Kepada semua pemandu teksi, satu pemberian yang cukup bermakna di saat genting kita bertarung untuk melawan COVID-19 ini, memadai untuk kami meneruskan kelangsungan hidup. Saya juga mengharapkan kepada pihak syarikat teksi untuk bersama mengecualikan sewa harian supaya dapat meringankan beban kami. Tahun ni sangat sangat terjejas sebab tahun ni adalah tahun yang dinanti-nantikan semua sektor pelancongan termasuk teksi. Disebabkan tahun ni pun tahun melawat Malaysia. Sama ada siang atau malam, saya ini perkhidmatan awam. Tentang pencerahan apakah sumbangan kita, kita akan bincangkan bila kita dah pejabat dah buka. Sekarang pejabat kita tutup. Laporan Salina Zakaria.